بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الكريم وعلى آله وعطرته وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن حبيبنا وسيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه ada al-amanah wa ballagh ar-risalah wa nṣaḥa al-umma wa kashafa Allahu bihi Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd Alhamdulillah kita sama-sama mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu ta'ala dengan uh, keizinan daripada Allah Subhanahu ta'ala dapat kita bersama-sama dalam majlis yang pertama uh, bagi kitab an-nafhatul ilahiyah fi salati ala khairil bariyah sallallahu alaihi wa uh, maafkan saya bukan kita an-nafhatul ilahiyah fi salati ala khairil bariyah uh, kita alhamdulillah telah pun selesai membaca kitab an-nafhatul ilahiyah fi salati ala khairil bariyah dan insyaallah pada pertemuan kali pertama ini setelah kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala membaca kitab an-nafhatul ilahiyah fi salati ala khairil bariyah maka dengan izin Allah SWT bermula pada hari ini kita akan membaca kitab kedua karangan Syekh Abdullah Ibn Muhammad Ibn Muhammad As-Siddiq al Al-Ghumari rahimahullahu subhanahu wa ta'ala yang kitabnya berbunyi Tamamul Minnah Bibayan Al-Khisad Al-Mujibah Lil Jannah Kitab yang akan kita sama-sama pelajari ini insya Allah subhanahu merupakan kitab karangan Syekh Abdullah al ghumari yang beliau uh, menulisnya dengan tujuan untuk melengkapkan perbahasan perbahasan ilmu Islam yang sebelum ini uh, tidak dapat di diselesaikan oleh para ulama ataupun Allah Subhanahu Wa Ta'ala sengaja uh, menyimpan perbahasan ini untuk ditulis oleh beliau iaitu uh, bicara tentang 40 amalan Uh, yang menyebabkan seseorang itu sekiranya melakukan satu saja amalan daripada 40 amalan ini maka dia akan mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Ia berpunca daripada hadis bagi Nabi alaihi salatu wasallam yang uh, Nabi alaihi salatu wasallam menyatakan bahawa ada amalan uh, ada 40 amalan yang kalaulah seseorang itu melakukan satu saja kerana Allah Subhanahu wa taala mengharapkan keredaan Allah mengharapkan balasan baik daripada Allah maka orang itu akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi para ulama sebelum kedatangan Syekh Abdullah Ibnu Muhammad Ibni Muhammad As-Siddiq Al Al-Humari mereka cuba meneliti hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengumpulkan 40 hadis tersebut yang diinginkan oleh Nabi alaihi salatu wasallam namun mereka tidak dapat mendapatkan ke 40 40 hadis tersebut eh ada yang dapat um, uh, dalam bilangan uh, 5 6 7 begitu uh, tambah pula zaman satu ketika dahulu kemudahan untuk uh, meneliti kitab-kitab hadis tidaklah seperti mana pada hari ini eh jadi oleh kerana itu ia merupakan satu tajuk yang uh, tidak diselesaikan oleh para ulama sebelumnya dengan sebab uh, uh, kemudahan yang kita ada pada hari ini tidak dipunyai oleh mereka. pun begitu mereka berusaha juga untuk mengumpulkan beberapa amalan-amalan uh, yang menyebabkan orang itu akan mendapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala walaupun tidak dapat uh, menggenapkan kepada bilangan 40. Lalu alhamdulillah Sheikh Abdullah Al-Gumari telah menyelesaikan uh, tanggungjawab ini dan beliau telah mengumpulkan 40 amalan berdasarkan hadis-hadis yang didatangkan oleh Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang amalan-amalan ini menyebabkan pelakunya sekiranya mereka melakukan kerana Allah Subhanahu wa taala mereka balasan syurga daripada Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin. Jadi alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala dapatlah kita uh, insya-Allah bermula daripada hari ini moga-moga Allah taala merezekikan kita untuk dapat meneliti 40 amalan ini hasil susah payah Syekh Abdullah Al-Humari dan juga para ulama sebelum beliau dalam mengumpulkan amalan-amalan ini supaya umat Nabi alaihi salatu yang telah mereka lakukan daripada empat amalan ini yang ke syurga Allah kalau orang tak eh Adakah kerana kita nak, nak amat kelebihan-kelebihan uh, ni -kelebihan ada dalam syurga ulama kata uh, kami inginkan syurga bukan kerana nikmat dalam syurga tetapi kami inginkan syurga kerana Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jadi ada para yang mereka ini sampai ke satu syurga atau kena ke neraka atau ke mana saja tu pulang namun mereka mahu juga ke syurga sebab apa? kerana di dalam syurga itu ada Nabi alaihi salatu wasallam. Maka kita juga mahukan ke syurga Allah Subhanahu taala agar kita dapat menetap Nabi alaihi salatu wasallam dan dapat melihat Allah azza wa jalla di dalam syurga kelak. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu taala kita akan membaca kitab ini secara satu persatu mungkin dia akan mengambil masa yang lebih panjang ya banding dengan kitab An-Nafhatul Ilahiyah fi Salati ala Khairil Bariyah yang telah kita bicarakan sebelum ini mungkin kali ini perbahasannya lebih dalam pun begitu moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala kemampuan untuk terus dapat mempelajari kitab ini insya-Allah Subhanahu wa ta'ala moga-moga kita dapat mengamalkan ke-40 40 amalan tersebut ya kerana kita memang uh, tamak haloba untuk mendapatkan segala kebaikan yang Allah Subhanahu taala ingin berikan kepada hamba-hambanya apatah lagi kebaikan yang kita lakukan insya-Allah ini akan menyebabkan kita direzekikan oleh Allah dengan kasih sayangnya kita akan direzekikan dengan syurga Allah Subhanahu taala dan kita mahukan syurga kerana di dalamnya ada kekasih hati kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di uh, kelas pertama ini saya juga uh, ingin mengucapkan terima kasih eh, kepada uh, sahabat saya Al-Fadhil Ustaz Muhdi eh, yang telah mencadangkan kepada saya untuk membaca kitab ini eh, setelah uh, selesai kita membaca kitab An-Nafhatul Ilahiyah fi salati ala Khairil Bariyah Mu, uh, anak murid uh, maafkan saya apa uh, namanya uh, anak kepada guru saya ini Fadhil Ustaz Muhdi ini anak kepada guru saya Beliau mencadangkan kepada saya untuk membacakan kitab ini. Uh, Alhamdulillah hasil daripada cadangan beliau. Allah Ta'ala berizkikan kita untuk membaca kitab ini. Moga-moga kebaikan bacaan kitab ini sampai kepada beliau dan sampai kepada seluruh para ulama khususnya pengarang kitab kita iaitu Fadilatul Syekh Abdullah Ibn Muhammad Ibn Muhammad As-Siddiq al gumari yang merupakan uh, datuk kita eh, di dalam ilmu kerana Uh, saya dan sebahagian para sahabat merupakan murid kepada Fadilatul Syekh Yusri bin Rushdi Al-Hassani manakala Syekh Yusri bin Rushdi Al-Hassani merupakan murid langsung kepada Fadilatul Syekh Abdullah ibnu Muhammad ibnu Muhammad As-Siddiq Al Al-Ghumari di Syekh Abdullah ni adalah uh, datuk kita eh, dalam dalam uh, silsilah il keilmuan moga-moga uh, kebaikan beliau keberkatan beliau mengalir kepada kita dan moga-moga beliau gembira kerana kita sedang membaca kitab karangan beliau dan moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan pahala yang terus-menerus kepada beliau, kepada guru-guru beliau, kepada murid-murid beliau, kepada seluruh para ulama yang telah menyambungkan salah silah ilmu ini sampai kepada Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam. Jadi insya-Allah pada hari ini mungkin kita pada hari ini kita akan membaca mukaddimah dan mungkin kita akan melihat uh, Uh, amalan pertama yang membawa pelakunya ke syurga Allah Subhanahu wa taala eh. Jadi uh, bagi yang tidak mempunyai kitab boleh boleh download ya eh. dan saya telah pun uh, meletakkan apa namanya link ya eh, bagi siapa yang inginkan kitab Tamamul Minnah karangan Syekh Abdullah Al-Humari boleh download terus dan insya-Allah Subhanahu taala kita akan membaca kitab ini secara halus satu persatu moga-moga Allah memberikan kefahaman kepada kita kerana saya secara peribadinya tidak pernah mempelajari kitab ini daripada mana-mana uh, guru namun moga-moga berkat uh, mempelajari ilmu Islam daripada para guru di Al-Azhar Al-Sharif moga-moga Allah SWT memberikan kefahaman kepada saya untuk memahaminya dengan berkat uh, seluruh yang mendengar eh, di kalangan kaum Muslimin biiznillahi subhanahu wa ta'ala baik insyaAllah sebelum kita memulakan kelas kita marilah kita menghadiahkan al-Fatihah kepada sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada seluruh uh, para sahabat baginda kepada seluruh golongan tabiin kepada seluruh golongan tabi' tabiin dan seluruh para ulama Islam tanpa berkecuali kepada seluruh guru-guru uh, yang telah menyampaikan ilmu kepada kita tidak lupakan juga kepada pengarang kitab kita ini Sheikh Abdullah al wumari dan kita juga mengharapkan moga baca al-Fatihah ini Allah Subhanahu taala sampaikan kepada kedua ibu ayah kita, datuk kita, moyang kita, seluruh ahli keluarga kita dan juga Allah taala merezekikan pahalanya insya-Allah moga-moga kita harapkan begitu. Allah taala rezekikan baca al-Fatihah kita ini diberikan kepada seluruh kaum muslimin tanpa berkecuali. Allahumma amin. Ilaihim jami'anil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم، غير المغضوب عليهم. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum kita masuk pada baca kitab ini, saya sebenarnya jatuh hati dengan apa yang telah diilhamkan oleh Allah kepada kita dalam um, majlis pembacaan kitab An-Nafhatul Ilahiyah fi Salati ala Khairil Bariyah sebelum ini, iaitu sebelum majlis kita akan berselawat ke atas Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Alhamdulillah dengan majlis kita 32 majlis eh? saya kira-kira balik kita kurang ada 32 majlis pembacaan kita An-Nafhatul Ilahiyah yang lepas kita telah pun berjaya berselawat sebanyak seribu kali eh. Jadi apa kata kalau kita tidak menghentikan kebaikan ini dengan kita menjadikan adat pembacaan kitab kita, kita akan mulakan terlebih dahulu dengan kita berselawat ke atas junjungan mulia Nabi Muhammad. Allah Subhanahu Wa Ta'ala merezekikan kepada kita kefahaman dengan selawat ke atas Rasulullah sallallahu dan setiap majlis kita akan berselawat dengan selawat karangan uh, selawat yang telah di Syekh Musa Ad-Dharir maka apa kata kita mengamalkan selawat yang sama sebelum kita memulakan sebarang majlis ilmu insya-Allah Subhanahu Wataala bacaan kita dan menjadi berkat dan menjadi kebaikan buat kita seisi keluarga selamatkan kita daripada segala ke segala wabak, segala perkara yang tidak baik. moga moga semuanya selamat dan moga-moga Malaysia kita yang sekarang ni naik pula eh, Covidnya. Moga-moga Allah taala selamatkan kita semua memberikan kesihatan kepada semua yang telah terkena penyakit ini dan menyelamatkan kita semua daripada terkena penyakit ini. Jadi insya-Allah kita akan membaca selawat yang sama sebelum majlis kita kita akan membaca sebanyak sebanyak 10 kali eh. jadi kali, kali ini kita mulakan uh, kita akan adakan uh, ataupun kita jadikan 11 kali sebab jadikan ia sebagai witir sebagai nombor ganjil kita akan ambil 11 kali setiap kali majlis kita akan berselawat sebanyak 11 kali kepada Sayyidina Nabi alaihi salatu wasallam kita mulakan insyaallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat وتقضينا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات. وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها اعلى الدرجات، وتبلغنا بها اقصى الغايات. من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد. صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والافات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا وترفعها وترفعنا بها اعلى الدرجات، وتبلغنا بها اقصى الغايات، من جميع الخيرات، في الحياة وبعد الممات. وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والافات. وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات. وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها اعلى الدرجات، وتبلغنا بها اقصى الغايات، من جميع الخيرات، في الحياة وبعد الممات، وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والافات. وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Wa alamin InsyaAllah dengan selesai salawat tadi Marilah kita memulakan majlis pembacaan kitab Tamamul Minnah kalangan Syekh Abdullah Ibn Muhammad Ibn Muhammad As-Siddiq Al-Humari Moga-moga Allah SWT memberikan kebaikan kepada kita Di dalam memahami kitab ini insyaAllah SWT Baik, kita mulakan insyaAllah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا وسيدنا ومولانا محمد الكريم وعلى آله وعطرته وأصحابه أجمعين بإسنادنا المتصل إلى سيدنا الشيخ عبد الله ابن محمد ابن محمد ابن محمد الصديق الغماري رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلومه وعلوم مشايخه وتلامذته وقراء تمام منته وسائل مصنفاته وشراحها اللهم امين قال سيدنا الشيخ عبد الله بن محمد بن محمد الصديق الغماري بسم الله الرحمن الرحيم ان شئت ان تحظى بجنه ربنا وتفوز بالفضل الكبير الخالد فانهض بفعل الخير واطرق بابه تجد الاعانه من اله ماجد واعكف على هذا الكتاب فانه جمع الفضائل جمع فز الناقد يهدي اليك كلام افضل مرسل فيما يقرب من رضاء الماجد فادم قراءته بقلب خالص واشكر لكاتبه وكل مساعد المؤلف بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله البر الرحيم الغفور الحليم الذي يدعو الى دار السلام ويهدي من يشاء الى صراط مستقيم والصلاه والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم صاحب الخلق العظيم الداعي الى فعل الخيرات للفوز بجنات النعيم ورضي الله عن اله واصحابه ومن نهج نهجهم القويم اما بعد فقد روينا في صحيح البخاري عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال اربعون خصله اعلاهن منيحه العنز ما من عامل يعمل بخصله منها رجاء ثوابها وتصديق موعودها الا ادخله الله بها الجنه قال حسان فعددنا ما دون منيحه العنز من رد السلام وتشميت العاطس واماطه الاذى عن الطريق ونحوه فما استطعنا ان نبلغ خمسه عشره خصله قلت لا شك انها موجوده لكن يحتاج جمعها الى تتبع الاحاديث المرويه في ابواب متعدده من انواع الطاعات المختلفه ولما لم ارى احدا من شراح البخاري تعرض لبيانها اردت بحول الله تعالى ان ابينها في هذا الجزء الذي سميته تمام المنه ببيان الخصال الموجبات ببيان uh, الخصال الموجبة للجنة ومن الله أسأل العناية والتوفيق والهداية إلى أقوم طريق المؤلف عبد الله الصديق الغماري. فرح الدين عند رحمة الله سبحانه وتعالى شيخ عبد الله الغماري رحمه الله سبحانه وتعالى مملكا كتابه بسم الله الرحمن الرحيم. Apa yang beliau lakukan ini adalah sama seperti yang dilakukan oleh para ulama sebelum beliau di dalam menghasilkan apa saja karangan mereka akan memulakan dengan ucapan basmalah eh, dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Para ulama dan juga guru-guru kita sering menyebut bahawa ia sebenarnya adalah hasil daripada sikap para ulama kita yang ingin meniru gaya bentuk al-Quranul Karim eh. sebab kalau kita lihat al-Quranul Karim Al-Quran al-Karim dimulakan dengan surah Al-Fatihah dan awal-awal ayat dalam surah Al-Fatihah adalah ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Inilah awal ayat dalam surah Al-Fatihah. Maka oleh kerana Al-Fatihah merupakan surah yang mula-mula disebut di dalam mushaf dan ayat yang mula-mula dalam surah Al-Fatihah adalah Bismillahirrahmanirrahim, maka tahulah kita bahawa yang paling awal ditulis di dalam mushaf Al-Quranul Karim adalah Bismillahirrahmanirrahim. Maka dengan sebab itu para ulama apabila mereka ingin menghasilkan kitab, mereka ingin menjadikan buku mereka, hasil karya mereka meniru gaya bentuk Al-Quranul Karim. Karena Al-Quran dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, maka mereka pun mengambil cara ini lalu ditulis kitab mereka dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim Dan dalam masa yang sama juga adalah Apa yang disebut oleh Sayyiduna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Bahawa Nabi pernah bersabda Kulu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim Fahuwa abtar wa fi riwayah aqta' wa fi riwayah ajzam Yang bermaksud setiap perkara yang penting yang tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim maka perkara itu adalah terpotong eh, terpotong jadi kata para ulama maksud dia qalilul barakah kurang keberkatan perkara tersebut umpama kalau kita beli satu benda tapi tak sempurna dah terputus sedikit maknanya ya mungkin kita boleh masih menggunakan perkara tersebut kita beli katakan lobak merah dan sebagainya terputus sikit terpotong sikit masih boleh digunakan Namun tidak sempurna. Dalam masa yang sama, kalau boleh kita nak semuanya serba lebih baik. Maka apabila satu amalan yang baik itu tiba-tiba tidak mula didahulukan dengan Bismillahirrahmanirrahim, maka amalan itu seumpama satu benda yang terputus, yang terpotong, yang tidak sempurna. Jadi dengan sebab itulah Bismillahirrahmanirrahim adalah adalah merupakan sebab kepada satu amalan itu menjadi sempurna. Maka oleh kerana menghasilkan buku, menghasilkan karya merupakan satu amalan yang dituntut oleh syarak, satu perkara yang penting, maka para ulama kita menulis kalimah Bismillahirrahmanirrahim di dalam kitab-kitab mereka di peringkat awal sebelum mereka nak tulis apa saja apa saja perkara yang lain mereka dahulukan dengan bismillahirrahmanirrahim moga-moga buku mereka akan menjadi sempurna dijaga Allah mendapat keberkatan dan bermanfaat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka sebab itu Syekh Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad As-Siddiq Al Al-Gumari sebelum beliau nak sebut apa benda dalam kitab ini beliau mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim cuma ada juga para ulama kita yang mereka menulis kitab tapi tak tulis pun bismillahirrahmanirrahim Contoh paling-paling jelas-jelas sekali adalah contohnya Al-Imam Al-Bukhari yang merupakan orang yang sangat terkenal dalam bidang ilmu hadis. Kalau kita buka kitab beliau, kitab Sahih Al-Imam Al-Bukhari, tidak pula awal-awal kitab itu ditulis Bismillahirrahmanirrahim. Sedangkan Al-Imam Al-Bukhari merupakan orang yang alim, orang yang sangat masak ilmunya di dalam bidang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka adakah ini menunjukkan bahawa Al-Imam Al-Bukhari cuai di dalam penghasilan karya? Tidak pula ditulis Bismillahirrahmanirrahim. Adakah beliau tidak mahu mengamalkan hadis Nabi SAW? Kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim wa akta' aqta'. Adakah itu yang berlaku kepada al-Imam al-Bukhari? Tidak menghasil uh, tidak menulis bismillahirrahmanirrahim di awal kitab beliau. Lalu kata para ulama, tidak mustahil bahawa Al-Imam Al-Bukhari sekalipun tidak menulis kalimah Bismillahirrahmanirrahim di dalam awal kitab beliau, namun ditulis, uh, walaupun tidak ditulis, namun Bismillahirrahmanirrahim dibaca oleh beliau sebelum beliau menghasilkan karya dan menghimpunkan hadis-hadis hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena Nabi Alaihi Wasallam meminta supaya Bismillahirrahmanirrahim itu dimulakan dijadikan sebagai permulaan bagi setiap perkara yang penting. Maka sekalipun beliau tidak menulis kalimah Bismillahirrahmanirrahim dalam karya beliau, tidaklah menjadi satu perkara yang mustahil bahawa beliau memulakan kitab beliau dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim baru beliau menulis kitab tersebut. Jadi di sini kita dapat belajar bahawa para ulama mengajar kita kalau kita tengok ada satu tindakan para ulama ni eh macam tak kena je. Maka jangan cepat kita menyalahkan para ulama kerana yang kita ingin sebut dia ni salah adalah seorang ulama, orang yang mahir dalam bidang ilmu Islam. Maka takkanlah kita yang biasa-biasa pun tahu takkan beliau mereka tidak tahu. Maka disebab itu kita lihat para ulama kita mereka mengambil sikap la'allahu kaza wa kaza. Moga-moga mana tahu mereka begini begini begini. Mereka mencari jalan untuk uh, mencari uh, apakah sebab perkara itu berlaku dan apakah kemungkinan-kemungkinan yang baik yang boleh disandarkan kepada para ulama eh? sehingga sebagai contoh eh, kalau kita nak nak sebutlah eh, sebagai contoh pernah berlaku eh, kepada seorang uh, ulama besar eh, iaitu Al-Imam Al-Bustami Al-Imam Al-Bustami, beliau pernah sebut Subhani. Subhani. Bukan Subhanallah. Subhani. Ma'a'zamashani. Kalau terjemah dalam bahasa Melayu, Mahasuci Aku. Ma'a'zamashani. Alangkah mulianya Aku. Alangkah mulianya Aku. eh, Mahasuci Aku. Jadi, kalau kita dengar ucapan ni, eh biar betul ni. Ini dah macam semacam je. Sebab yang hanya boleh kita sebut Maha Suci itu hanya dirujukan kepada Allah Azza wa Jal. Kerana selain daripada Allah akan ada kekurangan. Tidak ada yang sempurna melainkan hanya Allah Azza wa Jal. Tiba-tiba Al-Imam Al-Bustami menyebut Subhani ma'a'zamashani Maha Suci aku. Alangkah mulianya, alangkah hebatnya aku. Jadi ucapan ini, kalau kita tengok secara sekali lalu, ia seperti seakan-akan pengarang ataupun orang yang berucap ini mendakwa dia adalah Tuhan. Ini wali min zalik. Seakan-akan ucapan ini berbau kufur. Eh? Namun ia bercakapnya adalah seorang ulama besar yang terbilang dalam dunia tasawuf. Orang yang yang diketahui siapakah mereka, siapakah beliau iaitu Al-Imam Al-Bustami. Lalu akhirnya sikap beliau ini di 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 diulas di eh, oleh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi pengarang kitab eh uh, al-mahsud ilmu usul fi pengarang kitab uh, at-tafsir al al-kabir eh, yang yang masyhur tafsir Imam Fakhruddin Ar-Razi dan pelbagai kitab-kitab beliau yang lain seorang alim yang sangat-sangat menguasai bidang ilmu Islam yang pelbagai dalam bidang usul fiq beliau lah pahlawannya dalam bidang akidah beliau lah pahlawannya dalam bidang tafsir beliau jugalah pahlawannya eh, orang yang sangat-sangat dalam ilmu Islamnya apabila uh, beliau meneliti ucapan al-Imam Al-Bustami yang mengatakan Subhanima ma'azama kata beliau al-imam al-bustami adalah orang yang sangat-sangat agung dan uh, maknanya beliau menyatakan serah pada Allah lah Allah yang lebih tahu apa yang diinginkan oleh oleh al-imam al-bustami ya. Eh. maknanya walaupun al-imam al-bustami ucapannya seakan-akan membawa kepada kekufuran kalau ikut zahirnya namun oleh kerana yang bercakap itu adalah seorang ulama besar yang bukan orang-orang biasa ya. Eh, maka mustahil ulama besar akan mendakwa dia sebagai Tuhan. Apatah lagi, uh, dia bukan orang biasa-biasa, orang yang dekat dengan Allah SWT. Maka mesti ada sebabnya. Apa sebabnya? Maka kalau ada para ulama yang tidak tahu, mereka akan kata kami bersangka baik kepada Al-Imam Al-Bustami dan serahlah kepada Allah yang mengetahui apakah kehendak beliau. Yang tak cepat para ulama kita dalam dalam menyatakan ucapan Uh, eh orang ni salah, orang ni syirik, orang ni kapi dan sebagainya. dua uh, tiga menjak ni berlaku isu tentang Sheikh uh, Syekh Al-Imam Al-Syekhul Akbar Muhyiddin Ibn Arabi ya. Eh, yang disanjung dalam dalam bidang kesufian merupakan tokoh yang sangat besar ya. Eh. Jadi kalau kalau contoh pada hari ini apa sikap kita? Sikap kita sekiranya kita meneliti ada ucapan para ulama yang seakan-akan berbau syirik. Maka jangan cepat untuk kita mengatakan mereka adalah syirik kerana Pertamanya, dari segi fiqahnya, nak menjatuhkan seseorang itu sebagai orang yang murtad ataupun syirik, ia memerlukan kepada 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 mahkamah. Eh? Memerlukan kepada kodi. Bukannya kita cepat-cepat mengatakan orang ini syirik, orang ini kapir dan sebagainya. Perlu dirujuk kepada uh, mahkamah. Kerana, walaupun ucapannya zahirnya adalah syirik, contohlah satu orang dikata, aku adalah Tuhan. Walaupun secara zahir, dia telah pun Allah dengan mengatakan dia sebagai Tuhan. Namun untuk kita mengatakan engkau telah keluar dari agama Islam itu tidak boleh kita. Sebaliknya yang boleh menghukumnya adalah qadhi ya seorang hakim. Maka hakim yang akan meneliti, kenapa kamu cakap begini? Kenapa kamu kata begini? Kenapa kamu kata begini? Kamu ni ada masalah atau tidak? Apa sebenarnya kehendak kamu? Maka mereka akan meneliti setiap sudut supaya mereka tidak tersilap dalam menjatuhkan hukuman kepada seseorang. Maka oleh kerana Al-Imam Ibn Arabi sudah pun meninggal dunia, dan ucapan beliau sebagai orang memahami seakan-akan beliau mendakwa ketuhanan. Maka ini termasuk dalam satu perkara yang perlu diteliti secara fiqah dengan baik. Oleh kerana ucapan itu berbau syirik, maka jangan cepat kita mengatakan beliau telah terkeluar beragam Islam. Sebaliknya, sikap kita merujuk kepada para ulama. Lalu akhirnya para ulama menjelaskan apa sebenarnya maksud beliau. Secara umumnya, itu sikap yang perlu ada dalam dalam jiwa kita supaya kita tidak cepat mengatakan orang itu silap, orang ini silap, orang ini kapi, orang ini murtad. Kenapa? Kerana ucapan begitu sebenarnya sangat bahaya. Dan uh, yang hanya berhak untuk mengatakan orang ini telah keluar dari agama Islam, itu adalah seorang hakim. Eh? Seorang hakim. Eh? Kalau Mesia ini, orang yang berhak untuk memutuskan perkara itu adalah hakim mahkamah syariah. Mereka yang akan uh, meneliti secara adil dan saksama. Sebelum diputuskan bahawa fulan bin fulan bersalah ataupun ataupun tidak, baik, okey. Bila sebut Bismillahirrahmanirrahim, maksud dia adalah dengan nama Allah, dengan bantuan nama Allah atau dengan keberkatan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang saya menulis kitab ini, saya menghasilkan karya ini. Semua yang kita lakukan semuanya kita perlu kepada bantuan Allah. Sebab tu kita di di diajar oleh para ulama kita segala yang kita lakukan semuanya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala la haula wala illa billah kita serahkan segala-galanya kepada Allah dan kita tidak uh, merasakan bahawa kita sebenarnya adalah uh, pelaku eh. sebenarnya kita adalah pelaku bahkan walaupun kita yang melakukan satu perbuatan namun kalau tidak dengan izin Allah tidak akan berlaku perbuatan tersebut sebab tu ulama-ulama uh, sufis buat apa La fa'ila illa Tidak ada yang melakukan satu amalan melainkan hanyalah Allah. Kalau kita tengok ucapan tu seakan-akan ha. Kalau kita fikir-fikirlah seakan-akan ai. Contoh, kalau saya kata kepada tuan-tuan la ال al-ladhi takallam laisa ana, Innama al-mutakallim huwa Allah. Yang bercakap ni bukan saya, yang bercakap adalah Allah. Jadi kalau tuan-tuan dengar begitu, hai hey, biar betul. Takkan dia nak kata Allah masuk dalam badan dia? Adakah dia nak kata Allah telah pun bersebati dengan tubuhnya? Ucapan ini boleh buat orang kafir. Ui syirik. Jangan cepat sangat. Eh. Sikap kita jangan terlalu cepat menghukum. Sebaliknya kita kena tanya, apa maksud kamu? Kamu kata bukan saya yang bercakap, sebaliknya Allah yang bercakap. Ha, bila ditanya, rupa-rupanya dia merujuk kepada apa yang kita pelajar dalam ilmu akidah dan ilmu tasawuf. Bahawa al-fa'ilu huwa Allah. Pelaku adalah Allah. Yang melakukan perbuatan adalah Allah. Dan ini sama seperti yang disebut oleh Allah SWT. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Bukan kamu yang melemparkan. Ketika kamu melemparkan anak panah, ketika kamu melemparkan tombak, bukan kamu yang melemparkan. Suatu kamu lemparkan itu bukan kamu yang melemparkan. Sebalik siapa yang melemparkan? Yang melemparkan tombak itu adalah Allah. Maknanya Bukan kita nak kata orang yang melemparkan anak panah atau orang yang melemparkan uh, tombak, dia jadi Allah atau dia sudah jadi Tuhan. Tidak. Sebaliknya ingin disebut bahawa orang itu secara sebab dialah yang melakukan. Namun kalau tidak dengan izin Allah tidak akan mampu untuk dia melemparkan walau sebatang mancis apatah lagi sebilah tombak. Maknanya al-fa'il huwallah yang melakukan sebarang amalan itu adalah Allah. Adapun saya contohkan ini saya bercakap, saya menggerak-gerakkan tangan. Sebenarnya ia tidak lain tidak bukan hasil daripada kehendak Allah Azza wa Jalla kalau Allah tidak izinkan tak akan mampu untuk saya bercakap walau satu huruf. Jadi maknanya apabila kita dengar satu ucapan yang seakan-akan salah perlu dirujuk dengan para ulama dan kita kena mempunyai prasangka baik tidak cepat untuk menyalahkan orang eh? uh, Dalam kaedah uh, yang sebut yang biasa disebut oleh para ulama i'mal kalam awla ihmalihi. Satu ucapan itu kalau kita boleh fahaminya Sehingga ucapan itu jadi okey, itu lagi bagus daripada kita mengatakan ucapan itu salah. Maknanya ada satu ucapan, kalau ikut, eh salah ucapan ni. Okey, ada tak cara untuk kita faham secara betul? Kalau kita ada cara, maka itu lagi bagus daripada kita mengatakan Sri fulan telah salah. Eh, contoh macam tadi, eh ucapan ni kapil ni orang ni. Kalau kita kata begitu, maknanya kita sudah menyalahkan orang yang bercakap. Namun kalau kita kata, oh mungkin yang dia maksudkan, bahawa sebenarnya kalau tidak dengan izin Allah, tidak akan mampu dia bercakap. Jadi kalau kita faham ucapan itu lalu ucapan tu jadi betul, jadi okey, maka itu lagi bagus daripada kita menyalahkan satu ucapan ya. Jadi itulah yang kita sering dengar daripada para ulama moga-moga ia menjadi satu panduan hidup dalam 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 kehidupan kita di dunia ini ya. Baik. Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihi. Nak katanya agama kita ni agama kasih sayang. Awal-awal awal-awal al-Quran secara mushafnya adalah bismillahirrahmanirrahim Tuhan yang maha pemurah Tuhan yang maha menyayang yang maha mengasihi sebab tu kita perlu jadi hamba Allah yang saling menyayangi sesiapa saja walaupun orang itu mungkin buat zalim dengan kita namun jangan pandang pada kezalimannya pandang dia adalah saudara kita uh, di dalam agama Islam eh dia adalah saudara kita dia adalah makhluk Allah kalau Allah boleh memberikan kasih sayang, boleh menerima uh, kesilapan dia, boleh menerima taubat dia, siapa saya untuk menolak uh, taubat dia? Siapa saya untuk menolak kebaikan dia walaupun dia ada kesilapan? Maka kita kena pandang satu satu pihak walaupun dia ada banyak kesilapan, pandang dia dari segi yang bagus eh. Moga-moga kita ini juga mengajar kita untuk uh, bersangka baik dengan kaum muslimin. Sebab bila kita meneliti 40 amalan-amalan ini, kita akan mendapati bahawa kita boleh kata rata-rata umat Islam mesti mereka pernah melakukan walau satu di antara 40 amalan yang akan kita bicara ke ini yang kata Nabi siapa yang amalkan satu amalan saja kerana Allah dia akan masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi umat Nabi ini adalah umat yang akan dekat kepada syurga Allah Subhanahu Wa Taala dan kita akan ke syurga Allah biiznillah azza Syekh Abdullah Al-Humari setelah mengucapkan al-basmalah beliau mendatangkan pula satu syair Uh, yang beliau sendiri yang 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 hasilkan ya. Eh? Syair yang sangat menarik kata beliau in syi'ta an bi jannati rabbina. In syi'ta an tahza bi jannati rabbina wa tafuza bil fadlil kabiril khalidi fanhad li fi'lil khairi wa turuq babahu tajidul i'anata min ilahim majidi واعكف على هذا الكتاب فانه جمع الفضائل جمع فذ الناقد، يهدي اليك كلام افضل مرسلين، فيما يقرب من رضاء الواحد، فادم قراءته بِقَلْمٍ خَالِصِينَ Wa sykur li katibih wa kulli musa'idi. bermaksud kalau kamu mahu untuk memperolehi syurga milik Tuhan kita semua dan kamu mahu untuk kamu berjaya mendapatkan kurnian-kurnian yang sangat besar yang akan kekal abadi iaitu syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka bangunlah dengan melakukan kebaikan dan ketuklah pintu-pintu kebaikan kamu akan mendapati bantuan daripada Tuhan yang maha mulia Tuhan yang maha mulia <tuk> kalau kita tengok dalam syair ini kita boleh baca fanhad li fi'ilil khairi wa truk babahu tajidil i'anata min ilahin majidi boleh baca tajidil i'anata yang maksud dia akan jadi bangunlah fanhad li fi'ilil khairi wa truk babahu tajidil i'anata min ilahin majidi Bangunlah untuk melakukan kebaikan dan ketuklah pintu kebaikan. Nescaya kamu akan menerima bantuan daripada Tuhan yang Maha Mulia. Maknanya kalau kamu ketuk pintu kebaikan dan kamu bangun untuk melakukan kebaikan tersebut, kamu akan dibalas dengan ganjaran berupa kamu memperolehi bantuan daripada Tuhan yang Maha yang Maha Mulia. Namun subhanallah dalam kitab ini kalau kita tengok uh, di dibariskan bukan tajidil i'anata sebaliknya dibariskan adalah tajidul i'anata. Bila begitu saya teringat dengan apa yang uh, berlaku di dalam periwayatan hadis al-musalsal bil awwaliyah. Eh? Ar-rahimuna yarhamuhumur ar rahmanu tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Dalam sebagian riwayat yarhamukum man sama. Ha, maknanya, yarhamkum ataupun yarhamukum. Ada dua riwayat yang disebut oleh para ulama' sebab itu mereka meriwayatkan hadis al-musalsal bil awaliyah. Hadis yang mula-mula diperdengarkan kepada uh, orang yang ingin mempelajari ilmu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi kalau kita tengok para ulama kata kalau kita baca hadis ini dengan sebut ar-rahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Dia akan memberi maksud kasihilah sesiapa saja yang berada di atas muka bumi, nescaya kamu akan disayangi oleh yang berada di langit iaitu penduduk-penduduk langit. Siapa mereka? Para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya kalau kamu inginkan kasih sayang pada penduduk langit, maka kasihilah pada penduduk bumi. Kalau kamu tidak mengasihi penduduk bumi, daripada kefahamannya kamu tidak akan mendapat kasih sayang penduduk langit. Namun sebagian para ulama mereka ketika meriwayatkan hadis ini mereka membacanya atau meriwayatkannya dengan menyebut irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Tak dibaca yarhamkum, dibaca yarhamukum. Huruf mim itu tidak dimatikan, sebaliknya di baris depan. Kerana makna dia akan berubah. Tengok eh, subhanallah. Bahasa Arab dengan satu uh, baris boleh berubah makna eh. Apa apa yang akan jadi? Kalau sebelum tadi, kalau kita baca Ya dia akan memberi maksud, kalau kamu buat kebaikan, kamu sayang penduduk bumi, balasan dia kamu akan mendapat kebaikan dan kasih sayang penduduk langit. Yang mana kalau kamu tak sayang penduduk bumi, kesan dia apa? Kamu tak akan mendapat kasih sayang daripada penduduk langit, iaitu para malaikat Allah Azza wa Jal. Itu kalau kita baca dengan Ya Kalau kita baca Ya maknanya berubah. Ia akan jadi maknanya seperti ini. Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis samai. Ia akan jadi maknanya, sayangilah, rahmatilah, belas kasihlah kepada sesiapa saja yang berada di atas muka bumi. Kamu dikasihi oleh penduduk langit. Maksud dia, saya mendoakan kamu akan memperolehi kasih sayang penduduk langit. Sama ada kamu sayang penduduk bumi atau kamu tidak sayang penduduk bumi. Maksudnya, kalau kita baca yarhamukum, dia akan memberi maksud doa. Maknanya tak kira lah apa keadaan kamu sekalipun, kamu sayang penduduk bumi ke, kamu benci penduduk bumi ke, Nabi kata yarhamukum. Moga-moga, maksud dia kamu akan disayangi oleh yang berada di langit. Jadi subhanallah, kalau kita baca yarhamukum, kita mendoakan seluruh kaum muslimin supaya menerima kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala berupa kasih sayang penduduk langit sama ada mereka sayang penduduk bumi ataupun tidak tapi kalau kita baca ya kalau kamu sayang penduduk bumi baru kamu disayangi penduduk langit kalau kamu tidak suka kepada penduduk bumi kamu dibenci pula oleh penduduk langit eh subhanallah jadi kalau kita tengok syair ini al-imam uh, Abdullah al-Humari dalam buku yang bercetak saya tak pastilah beliau sendiri yang membariskan ataupun uh, yang mencetaknya yang membariskan Namun subhanallah cantik ya, dibariskan dengan tajidul i'anata min ilahin majidi. Kerana dia akan memberi maksud bangunlah untuk melakukan kebaikan dan ketuklah pintu-pintu dan ketuklah pintu kebaikan. Kamu akan mendapati bantuan daripada Tuhan yang Maha Mulia. Maknanya kamu maknanya semoga-moga kamu akan mendapat bantuan daripada Tuhan yang Maha Mulia sama ada kamu ketuk pintu kebaikan ataupun kamu tidak mengetuk pintu kebaikan kebaikan. Maknanya dia menjadi satu doa. Seakan-akan pengarah ingin mendoakan, aku mendoakan agar kamu semua tanpa berkecuali. Sama ada orang baik ataupun orang jahat, muka-muka kamu semua tanpa berkecuali akan mendapat bantuan daripada Tuhan yang maha mulia. Eh? Subhanallah. فَنْحَبْ لِفِعْلِ الْخَيْرِ وَطْرُقْ بَابَهُ تَجِدُ الْإِعَانَةَ مِنْ إِلَهٍ مَاجِدِي وَعْكُفْ عَلَى هَذَا الْكِتَابِ فَإِنَّهُ kamu hendaklah uh, orang, jadilah seorang yang uh, terus menerus bersama dengan buku ini. Eh? Jadilah orang yang sentiasa yang duduk menyendiri dengan buku ini. Jadilah seorang yang sentiasa ya, eh, sentiasa menghadap buku ini, buku yang akan kita baca ini iaitu Tamamul Minnah insya-Allah. Kata Syekh Abdullah fa innahu jama'al fadailah, jam'a fazzin naqidi. Kerana buku ini adalah buku yang telah menghimpunkan ke, kebaikan-kebaikan, kelebihan-kelebihan. Yang mana ianya telah dihimpunkan oleh seorang yang bukan biasa-biasa. Dan seorang yang nakib. Seorang yang bila melihat satu perkara itu, melihat dengan penuh teliti, dengan penuh uh, dengan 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 penuh kritikan, melihat dengan penuh kritikan, bukan tengok secara kasar tapi akan diperhalusi satu persatu. Jadi beliau ingin mengatakan karya ini adalah karya saya yang saya merupakan seorang yang terpilih dan saya merupakan orang yang sangat teliti di dalam menghasilkan karya. Jadi rugi kalau kamu dah tahu begitu sifat saya, kamu tinggalkan pula kitab saya. Eh, Syekh Abdullah puji diri sendiri ke? Sebenarnya para hadirin rahmati Allah, kalau kita faham dengan satu sikap yang tidak baik, kita akan kata, ah, oh, Syekh Abdullah ni orang yang berlagak. Dia kata dia hebatlah apalah. Jadi, kita telah uh, menganggap beliau ni seorang yang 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 tidak baik. Seorang yang takabur. Tapi, apa kata kalau kita faham dengan satu kefahaman yang lain? Beliau ingin mengatakan, untuk pengetahuan kamu, saya terpaksa cerita benda sebenar. Saya sebenarnya orang yang sangat terpilih. Saya, di kalangan kawan-kawan saya, di kalangan orang-orang uh, yang sama seperguruan dengan saya, saya adalah orang yang terpilih di kalangan mereka. Guru-guru saya sendiri telah mengangkat saya. Biar saya ini bukan orang biasa-biasa. Dalam masa yang sama, saya bila baca, sangat kritik. Seorang yang sangat berhati-hati. Jadi, saya, Alhamdulillah dengan izin Allah Ta'ala, Allah mengizinkan saya, menjadikan saya seorang yang, yang hebat. Orang yang sangat uh, teliti. Maka, ini karya yang bukan biasa-biasa. Ambillah manfaat berkarya ini. Moga-moga kamu mendapat kebaikan daripada Allah Azza wa Jal. Nampak? Kalau kita faham dengan kefahaman yang lain, kita akan ingin, kita akan memandang subhanallah Syekh Abdullah al gumari begitu prihatin kepada kita. Supaya kita tak terlepas peluang ini. Kerana karya ini bukan karya biasa-biasa. Kalau beliau kata, ah, saya ni orang biasa-biasalah, siapalah saya. Mungkin orang kata, ah, Syekh Abdullah ni orang biasa-biasa je. Jadi kita pun tidak mengambil berat kita-kita beliau tapi apabila beliau mengatakan fa'innahu jama'al fada'ila jama'i fazzin naqidi sesungguhnya buku ini adalah buku yang telah menghimpunkan kelebihan kelebihan dan ia adalah satu himpunan yang dihasilkan oleh seorang yang sangat terpilih dan seorang yang sangat uh, hebat mengkritik mai ini bukan karya biasa-biasa jadi beliau sangat mengambil berat kepada kita supaya kita tak terlepas peluang untuk melakukan kebaikan yang beliau dengan susah payah telah menghasilkan kita ini. Subhanallah. Jadi uh, satu ucapan tu perlu kita fahami dengan baik supaya kita tidak uh, uh, memandang satu ucapan dengan pandangan yang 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 tidak elok. Eh. Biasanya uh, memandang sahabat-sahabat seperguruan, sahabat-sahabat yang dekat dengan kita dengan dengan pandangan yang baik itu senang. Namun yang susahnya bila kita memandang orang yang tak sama dengan kita. Yang sering kritik kita. Tiba-tiba kita nak faham ucapan dia dengan ucapan yang baik, itu sangat sukar. Biasanya kita akan mencari peluang untuk mencari salah orang. Eh. Dan sangat sukar untuk kita bersikap insaf, bersikap adil walaupun terhadap orang yang benci kepada kita. Moga-moga Allah jadikan kita seorang yang bersikap saksama, bersikap teliti dan tidak membezakan antara orang dengan orang lain. Eh semuanya sama dari sudut mereka berhak mendapatkan uh, kebaikan daripada kita dan berhak untuk menerima uh, pandangan baik daripada kita semua Allahumma amin ya. Yuhdi ilaika kalama afdali mursalin. Buku ini akan menghadiahkan kepada kamu. Uh, kalam rasul yang paling mulia iaitu Nabi alaihi salatu wasalam. Buku ini akan menghadiahkan kepada kamu ucapan sebaik-baik rasul iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yuqarribu min ridha'il wahidi yang mana ucapan-ucapan ini ucapan-ucapan daripada nabi paling mulia ini akan mendekatkan kamu kepada menerima keredaan Tuhan yang maha yang maha esa eh? sebab tu kita baca kitab ini sebenarnya kita juga membaca hadis nabi alaihi salatu wasallam alhamdulillah eh? kita beralih daripada satu hadis kepada satu hadis daripada satu kitab hadis kepada satu, satu kitab hadis dan kita terus bersama dengan Nabi alaihi salatu wasallam fa adim qira'atahu bi qalbin khalisin maka terus meneruslah membaca buku ini dengan hati yang yang penuh penuh ikhlas hati yang penuh uh, bagus washkuri katibih wa kulli musa'idi berterima kasihlah kepada orang yang menghasilkan karya ini dan kepada semua yang membantu menghasilkan karya ini. Ya. Jadi, kata beliau, berterima kasihlah kepada orang yang menulis buku ini. Uh, di Katibihi, ya, yang telah menulis buku ini. Iaitu beliau minta kita berterima kasih kepada beliau. Kenapa? Bukan beliau nak mengharapkan terima kasih kita. Ya. Tetapi sebenarnya beliau ingin kita masuk dalam apa yang disebut oleh Nabi SAW. Malam nas, lam yashkurillah. Siapa yang tidak berterima kasih kepada manusia, dia tidak berterima kasih kepada Allah. Lalu pengarang insya-Allah beliau ingin kita ni menjadi orang yang berterima kasih kepada Allah. Maka caranya berterima kasihlah kepada orang yang pernah memberikan kebaikan kepada kita. Karena bila kita berterima kasih kepada mereka, sebenarnya kita juga berterima kasih kepada Allah yang telah memberikan kebaikan kepada mereka. Washkur likatihi wa kulli musaidi Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kebaikan yang terus menerus kepada Syekh Abdullah Al-Ghumari yang telah menghasilkan karya ini dan moga-moga kita terus menerus mendapat kebaikan daripada karya-karya emas -karya beliau ya Allahumma amin. Al-Muallif maknanya pengarang syair yang baru saja kita selesai membacanya tadi adalah karya daripada penulis kitab ini sendiri bukan beliau ambil dan cedok daripada kitab-kitab kitab-kitab lain ya. Eh. Okey. Teruskan uh, kita masih di mukadimah ya, eh. kita masih di muka surat yang pertama ya. Eh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil Alghafurilhalim. rahim, al ghafuril al halim, allazi yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Segala puji hanya untuk Allah yang maha baik lagi maha mengasihi. Eh. Syekh Yusri bin Rusdi Al-Hasani Al Al-Husaini Al Guru kita semua Pernah menyatakan uh, Kepada kami uh, Kalau nak tahu tentang Islam Lihatlah mukaddimah para ulama dalam buku-buku mereka eh. Kalau nak tahu tentang akidah Nak tahu tentang syariat Maka lihatlah mukaddimah kitab-kitab para ulama sebab mereka akan menyentuh juga secara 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 tidak langsung tentang akidah eh. Jadi di sini kita diajar melalui kitab ini alhamdulillah puji itu hanya untuk Allah. Lalu kita pun sedar sebenarnya saya ini adalah sebab kepada kebaikan yang Allah inginkan eh? Contoh macam kita boleh hasilkan buku, kita boleh hasilkan karya, kita bagi manfaat pada manusia. Sebenarnya yang memberikan kebaikan itu hakikatnya Allah. Adapun kita adalah orang yang direzekikan Allah untuk menjadi penyebab kepada terhasilnya kebaikan Tersebut. Sebab itu akhirnya yang layak dipuji se sebenar-benarnya adalah Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillahi al-barri rahim Segala puji bagi Allah. Tuhan yang maha, maha bagus. Tuhan yang maha baik. Dan Tuhan yang maha mengasihi. Sebab tu bila kita dengar begini, kita jatuh hati dengan Allah Ta'ala. Eh. Walaupun kita sering melakukan dosa. Contoh saya sering melakukan kesilapan. Namun, di jauh hati kita, kita ada Tuhan yang menyayangi kita eh? Al-Ghafuril Halim Tuhan yang maha mengampunkan dosa maka tak sepatutnya orang Islam uh, jatuh uh, ataupun putus asa daripada rahmat Allah kerana kita ada Tuhan yang saling yang sangat sayang kepada kita eh? Al-Halim, Tuhan yang maha berlemah lembut eh? Al-Ladhi yadu'u ila dari salam dia lah Tuhan yang menyuruh kepada rumah keselamatan eh? dari salam, rumah bagi keselamatan iaitu syurga Allah Subhanahu Wa Taala sebab siapa yang masuk syurga Allah dia selamat jadi syurga merupakan mahligai keselamatan eh? rumah keselamatan wa yahdi man yashaa ila siratin mustaqim dialah Allah yang telah memberi yang memberikan hidayah kepada siapa saja yang dia inginkan akan diberikan hidayah ke menuju jalan yang lurus ya eh? menuju jalan yang yang lurus ya eh? Sebagai ulama faham as-sirat al-mustaqim adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam. Jalan yang lurus bagi ulama faham itu adalah Nabi alaihi salatu Sebab tanpa Nabi kita tak akan sampai kepada kehendak Allah. Jadi yang membawa kita sampai kepada Allah Taala dengan dengan tidak bengkang mengkok dengan lurus itu adalah Nabi alaihi salatu wasallam. Jadi antara uh, yang sebutnya antaranya al-Qadhi eh, dalam kitab beliau Asy-Syifa dan saya kali pertama mendengarnya daripada fadilatul syekh Yusri bin rasyidi beliau menyebut as-sirat al-mustaqim adalah nabi alaihi salatu wasalam jadi antara nama nabi antaranya adalah as-sirat al-mustaqim Allahumma salli ala as-sirat al-mustaqim mu wa alihi Dia lah Allah yang yang memberi hidayah kepada siapa saja yang dia kehendaki eh? sebab hidayah milik Allah azza Wajalla. Adapun kita kita memohon agar Allah memberikan hidayah eh? Dia memberikan hidayah kepada siapa saja yang diinginkan agar orang tersebut dapat pergi ke jalan yang lurus ya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinin nabil karim. Selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan uh, tuha, uh, nabi yang yang sangat mulia eh? nabi yang sangat mulia. Sahibil khuluqil azim. Baginda merupakan pemilik kepada akhlak yang sangat agung ya. Eh? Sebab tu kalau siapa yang nak, nak tahu tentang hakikat Islam, maka pelajarilah Nabi alaihi salatu wasallam. Ha. Kerana sebenarnya Nabi adalah orang yang telah mengamalkan seluruh arahan Allah Azza wa Jal dan menjauhi segala larangan Allah Azza wa Jal. Jadi Islam itu terjasad pada Nabi alaihi eh. salatu Nabi memiliki akhlak yang sangat agung. Dan ini yang kadang-kadang masyarakat kita perlu didedahkan semula. Supaya mereka sedar bahawa sebenarnya selain daripada kita gembira dengan Nabi alaihissalatu wasallam kita juga perlu menjadi orang yang yang berusaha sedaya upaya untuk dekat dengan akhlak baginda Nabi alaihissalatu wasallam adai ila fi'ilil khairat lilfauzi bi jannatin na'im nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang menyeru manusia kepada melakukan kebaikan-kebaikan supaya mereka mendapatkan kejayaan di mendapat kejayaan berupa syurga-syurga Allah yang kekal abadi ya. Wa radiyallahu an alihi wa ashabihi wa man nahajan nahjuhum alqawim. Allah telah meridai ke atas ahli keluarga Nabi alaihi salatu wasalam juga kepada para sahabat baginda dan kepada siapa sahaja yang telah melalui jalan uh, Nabi jalan Uh, para sahabat nabi jalan ahli keluarga nabi yang mana jalan mereka itu adalah jalan yang kawim Kawim maknanya mustaqim maknanya jalan yang yang lurus eh okey alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah nampaknya uh, kita berhenti dulu uh, untuk salat asal insya-Allah dalam pertemuan akan datang kita akan masuk uh, sambungan kepada kitab ini saya ingat sempatlah baca mukadimah dan sempatlah kita masuk kepada berita gembira ataupun amalan yang pertama yang menyebabkan kita akan ke syurga Allah namun punya rezeki kita di mukadimah dan kita belum lagi habis di mukadimah insyaallah Rabu minggu depan kita akan menyambung kepada yang seterusnya cuma yang terakhir yang sebelum saya tutup saya uh, ingin menyatakan kepada para hadirin pendengar yang dirahmati Allah kalau kita tengok di akhir uh, mukadimah yang, yang kita baca pada hari ini Syekh Abdullah Al-Gumari menyebut wa radhiyallahu an alihi wa ashabihi Allah meridai ahli keluarga Nabi dan para sahabat Nabi. Dan Allah meridai ke atas siapa saja yang mengikut jalan-jalan mereka yang lurus. Eh. Jadi di sini kita dapat menyelami eh, bahawa sesungguhnya Ahlu Sunnah wal Jamaah iaitu Al-Asyairah dan juga Al-Maturidiyah mereka sebenarnya adalah orang yang sangat mencintai ahli keluarga Nabi alaihi salatu wasalam. Sangat hormat kepada orang yang darah mereka ini bersambung dengan darah Nabi alaihissalatu wasallam. Sampai ada orang yang bagi nama anaknya Muhammad ataupun Ahmad ataupun nama-nama Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nama anaknya dengan nama Nabi, mereka tidak akan marah anak mereka, mereka tidak akan, akan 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 maki anak mereka demi memuliakan nama si anak tadi kerana namanya adalah nama Nabi alaihissalatu wasallam. Mereka juga akan memuliakan para sahabat Nabi mereka juga akan memuliakan uh, ahli keluarga Nabi alaihi eh. salatu Jadi sebab tu kita alhamdulillah Allah Taala rezekikan kita bermazhab dengan mazhab al-sunnah wal jamaah, mazhab al-asy'ariyah dan juga mazhab al-maturidiyah. Maka dalam mazhab al-sunnah wal jamaah kita diajar untuk sayang kepada semua sahabat Nabi. Tanpa berkecuali. Kerana mereka adalah insan pilihan Allah yang telah Allah pilih bersama dengan Nabi alaihi salatu Kenapa kita tak bersama dengan Nabi? Kenapa Allah tidak membangkitkan kita bersama dengan Nabi? Sebab kita tak layak. Kenapa Sayyidina Ali? Kenapa Sayyidina Muawiyah? Kenapa Sayyidina uh, Sayyidina bin Jabal? Kenapa Sayyidina Umar? Kenapa Sayyidina Uthman? Kenapa mereka yang bersama dengan Nabi? Kerana Allah tahu di kalangan hamba-hamba Allah yang paling baik selepas dinasi para Nabi dan para Rasul adalah orang yang bersahabat dengan Nabi alaihi salatu Wasalah. Jadi sebab itu mencintai para sahabat Nabi itu merupakan pegangan kita ahlu sunnah wal jamaah. Bukan sekadar sahabat Nabi. Kita juga sayang kepada seluruh ahli keturunan Nabi salatu wasallam. Eh. Para habaib, para ulama, orang-orang yang darah mereka bersambung dengan darah Nabi. Sangat-sangat kita sayangi. Eh. Macam di Malaysia kita ada golongan Said, kita ada golongan Syarifah. Kalau di Perak kita ada golongan Mio. Eh. Uh, ada sebagai tempat dia ada namanya tuan yang bila dikaji rupanya mereka juga kadang-kadangnya bersama darah dengan Nabi semua orang yang bersama darah dengan Nabi baik dari, dari belah ayah ataupun daripada belah ibu sebagaimana yang disebut oleh guru kami Fadilatul Syekh Yusri bin Rushdi semua yang mereka menjadi ahli keturunan Nabi baik dari uh, jalur ayah ataupun jalur ibu contoh ibunya syarifah ayahnya bukan syarif hanya orang biasa tetap mereka adalah ahli keluarga Nabi yang berhak mendapatkan penghormatan daripada kita semua. Dan kita juga memohon doa daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberikan hidayah, memberikan kebaikan, memberikan keredaan kepada siapa saja yang mengikut jalan Nabi, mengikut jalan para sahabat Nabi dan mengikut jalan ahli keluarga Nabi alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, semoga Allah Subhanahu Wa Taala terus-menerus memberikan kebaikan kepada kita. Insya-Allah dalam pertemuan yang akan datang kita akan sambung dengan ucapan Syekh Abdullah Al-Ghumari yang berbunyi amma ba'du faqad ruwina fi sahih al-Bukhari an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu ma an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala arba'una khaslatan a'la hunna manihatul al anz ma min amil ya'malu bi khaslatin minha raja'a sawabiha wa maw'udiha illa bihal jannah kita akan membicangkan ia insyaallah dalam hari Rabu depan pertemuan depan Bismillahirrahmanirrahim subhanahu wa taala jazakumullahu khaira moga-moga diberkati Allah marilah kita menangguhkan majlis kita dengan kita berselawat ke atas junjungan mulia Nabi alaihi salatu wasalam moga-moga Allah subhanahu wa taala memberkati majlis kita ini Allah amin ya. Eh? sebelum kita berselawat uh, di sana ada soalan ya eh? buku ni dapat mana ya? Eh? Uh, kalau di Mesir memang ada jual ya eh, buku ni cuma uh, kalau kita di Malaysia uh, nak dapat mana kitab ni? tak dapat lah ya jadi kalau kita nak print ni silakan cuma kalau kita nak print untuk tujuan jual tak boleh lah sebab minta orang di Mesir lah tolong belikan supaya kita tidak mengambil hak penerbit buku ini namun untuk tujuan kita belajar dalam masa yang sama pula nak dapatkan di Malaysia tidak ada maka apa salahnya? tak ada masalah insyaAllah untuk kita print buku ini untuk kita jadikan ia sebagai sebagai orang kata apa? sebagai alat bantu mengajar kita untuk kita memahami kitab ini dengan baik insya-Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, moga-moga diberkati Allah, terima kasih kepada semua yang mendengar. Moga-moga semuanya diberkati oleh Allah. Kita tangguhkan majlis kita dengan kita berselawat ke atas junjungan mulia Nabi alaihi AS. salatu wassalam Allahumma salli afdhal salatin ala as'adi makhlukantika sayyidina Muhammadin wa ala آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل افضل صلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته